What we have here. Nggak kamu mau kemana? Dia! Dia! So welcome back to Para Cupid Pecinta Kakanda. So hari ini kita akan main game Poppy Playtime. So ni chapter kedua Semu. Ya Allah, lama betul aku tunggu chapter ni. Dan ingatkan nak jadi yang pertama main game ni Semu. Tapi maaf Semu, tak sempat Semu. Saya ada hal masa hari raya itu, saya ke Perak Semu. Siapa yang tahu tahulah. Hari Jumaat game ni keluar Semu. Subuh saya dapat email Semu, Poppy Playtime dah keluar. Tapi tak sempat nak main Semu. Minta maaf sangat-sangat. Dan hari ni kita akan main. Tak silap saya, dia bersambung dengan episod sebelumnya Semu, yang mana last kali kita kena kejar dengan jing berbulu biru tu Semu, dan dia jatuh kat tingkat bawah sekali. Dan hari ni kita akan menggali lebih dalam story pasal game Poppy Playtime Semu. Tak nak cakap banyak Semu, let's go. Sebelum kita mulakan, Semu tahu dia nak buat like this video. So let's go. Kita akan main game Poppy Playtime. Here we go. Chapter 2, Fly in a Web. With Poppy now free, the situation began to change rapidly while you search for any way to escape the factory. Oh my god, Semu. Memang betul-betul sambung yang dulu. Kita tak keluar lagi daripada tempat ni, Semu. Oh my god, tangan siapa tu? Hah? Nampak dia gerak-gerak. Tangan dia bergerak. Alright, so let's go. New game. Alright, ada tape kat sini. Video. Oh my god, dia buat macam bedroom pula. Rasa dia realistik bila dia buat ada video macam ni. Dia punya video tu memang dia. What was that? Lah, eh, kelang punya. Eh? Ni bukan Poppy. With Playtime Co's new patented elastic plastic, elastic plastic. Oh, mainan baru. Boleh tarik-tarik. Oh, jangan. When you're having fun, dihempak aku. Oh my god. Mommy Long Legs from Playtime Co. Mommy Long Legs. It's Playtime. Eh, tak ada orang support aku ke? Hah? Aku seorang beri Playtime. Oh my god, what was that? Gambar taman mainan berat. Oh. Weh, ada muka. Muka siapa tu? Siapa nampak? Ada mata dengan mulut. Oh, tu, nampak tu. Ada muka. Muah. Muah. Wake up. Eh. Aku tidur punya. Wake up. Oh. Poppy Playtime Chapter 2. Oh my god, aku suka game ni Semu. Memang excited gila nak main. Alright. Alright, kat mana? Where am I? Oh, wah, dia buat lekat-lekat ni sekabut aku. Haa, tak lekat dah. Mula-mula je Semu. Baru nak download Semu. Haa, game baru beli. Benda apa tu? Oh, aku lupa nak pakai dia mana. Ni tembok. Ni tembok. Memang sambung Semu. Kita kat sini. Oh, ingat tak kita masuk dekat satu bilik yang ada lubang menggerutu warna merah. Oh, kat sini punya. Mungkin kita tidur sini. Ada bata, ada selimut ni. Kain siapa ni? Ambil berkat. Tak tahu kain siapa. Bau wangi. Oh, boleh lari? Yeah, man. Of course, I can run. Right, ada apa-apa kat sini? Nothing here. Oh, ni tempat yang dia keluar tu. Ingat dalam ni? Aku pun tak ingat mana. Hey. Oh, boleh tarik. Hello? Anyone here? Nobody here. Tempat tidur kot ni. Tempat santai orang Arab ni. Oh, ada pintu kat sini. Can I open? Macam mana nak buka? Oh, like that. Oh. Tengok Semu. Jin berbulu. Ha? Aku setuh ni, dia marah hari tu. Ha? Aku setuh lagi. Ha? Mana marah? Aku tak marah dah. Ini siapa blok ni? Ha? Ha? Dinosaur bersugi. Ada kayu ni. Oh, eklang gigi kau. Gigi ni kau. Gigi dia bersih. Oh, orang baru Semu. Mungkin ada orang baru. Tadi masa eklang mula-mula dia boleh buka ni. Boleh. Ada benda ni. Mami. Mami warna pink. Weh, guana mu kena perah. Siapa perah mu weh? Ha? Bergulung kena perah. Oh, mu perah dia. Guana pakai kritik dan so pakai cat kuku. Wait a minute. Ada tiga jalan. Elliot Ludwig. What's that mean? Tak boleh buka.
What's this? Oh my god, macam mana mainang ada darah? Ha? Bersembuh darah ni. Kalau dia kikukang, yang ni kena macam bola ni. Ada bom macam bola dalam punggung dia. Meletup ni. Kita ahli-ahli forensik, Zaimu. Aku tengok cerita banyak cerita bunuh-bunuh, Zaimu. Aku boleh tahu dia mati sebab benda. Betapa profesionalnya aku kat sini. Alright. Takkan tak ada benda. Pakar. Siapa cakap tu? Ada orang mematikan aku. Hello? Ada orang puang bisik link aku ni. Aku betul-betul tak bangun tidur lagi ke? Dia suruh wake up tadi. I don't know. Alright, ada jalan. Jalan rutuh. Sudah. Ni guna siming murah ni. Alright, so macam nak naik? Naik! Dah apa tu? Dah benda saya mu. Pahit je saya mu. Exciter. Biasalah. Macam nak lalu? Oh, can I hold this? Woo! Betul macam nak lepas balik lah. Sekejap, aku tak ingat kawal dia macam mana. Macam mana nak kawal? Pegang ni. Syak! Ha, lepas! Oh, macam tu. Oh, macam tu, macam tu pun aku tak faham lagi. Sekejap. Warm up saya mu, warm up dulu. Syak! Upsyah! Oh, like that. Woo! You my friend now. Ikut aku. Cepat aku nak ambil. You my friend now. Follow me, man. Right. What I need? What? Press here? Boleh cahaya ke ni? You follow me now here. Nice. Dia temang saya, Saimu. Press here. Lagi wugi pun ada tangan ni, eh. Dia siap buat gujok lagi. Dia nak friendzone aku ni. Aku nak lagi ni, dia nak lagi ni. Dia standby dulu. Press here, boleh tekan ke? I don't think so. Mesti ada something. Oh, Zekmo, siapa dia main ni, bercung bunga api ni, tembok dalam ni. Bersepai darah-darah ni. Press here? Ha? Huh? You want me to press? Here? Tak kena pulak. Here? Jatuh! Aduh! Aduh! Dia tindih aku! Dia marah aku! Alright. So, macam mana nak pergi sini? Oh, dia boleh ikut aku! You my friend now. Tak boleh ikut Zekmo. Macam nak buka ni? Mungkin kena dua-dua tangan. Bisa. Dia tak lekat. Okay, I stay. Oh, boleh tarik ni. Ada pintu belakang. You with me. You with me. You. Oh, boleh masuk ke? Oh. You tepi sikit. I nak lalu. Hello, assalamualaikum. Nothing in here. We say. Oh, berapa ni? Kunci. Oh, ni toh kunci saya mu. Kunci pintu ni menggerutu. Besarnya. Ada benda? Nothing here. Tap view inventory. Kita ambil something. Key. Besar kunci. Alright. Takkan ada benda? You stay here. Eh, mana kawan kau ni? Ah, oh, jangan penyek dia. She's my friend. Oh! Dia gelokkan aku. Hah? Aku tindihmu sekarang. Siapa gelok sekarang? Does someone need a hug? You want to hug me? Give me a big squeeze. Big? I promise I won't bite. You want to bite me? Oh no, man. I want to take my friend. You my friend now. Follow me. Yap. Kita dapat kunci ni. Kunci untuk apa? I don't know. Eh, memang tangga ke sini ni? Tadi ada ni. Friends, follow me, friend. Wait a minute. Ah, kat situ tangga ni. Yang benda ni Elliot Ludwig. Friends. Haha. Eh, mana tangan cabut? Aku nak cabut tangan ke? You my friend, you follow me. Aku tak berseorang kat sini. Oh, ada dua friend. I take you. Alright. Mana ni tau? Elliot Ludwig. Can I open? Oh, boleh open dah. Ni office apa ni? Ha? Candy Cat. Mana ada kucing makan gula-gula? Ni tu. Jing berbulu. Oh my god, ni mungkin tempat dia ni. Nampak tak penuh dengan lukisan-lukisan ni. Hagi and Kissy. Cemu, monster pun ada awet cemu. Saya mu singa. Lemah. Oh, ni tau tip. Wait a minute. Poppy Playtime Chapter 1. Kita item number 1. Semua tip kita jumpa, betul tak? YouTuber lain tak jumpa. Alright, sekarang ni kita cari mana tip warna coklat. Weh, Harimau Malaya. What I need to do now? Ni tau tip. I take that.
Asal tak ambil? Oh, macam tu ambil dia. Alright, VHS tape experiment. This citizen Valorant. Valorant dia pula dia main ni. Tahu tak boleh baca saya mu. Boleh ambil ni. Apa tu biru tu? Can I take this? Cannot. Oh, aspek mata. Eh? Eh, mana? Oh, dia totik. You play here? Nak tengok ke? Jangan panjang lah. Pendek-pendek je. Sistem dia ni. Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig. Divorced, but a family man at heart. His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe. Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate experiment. And surprise. Oh, do you know a dinosaur? In the 1960s, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest. Ludwig ni owner ke? He rose back up and continued to fulfill his vision. Nama muka dia sensor. Dia orang Jepun ke geng sensor? Ludwig could never be content leaving a project unfinished. But just how did one man come to create such an astounding empire? How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss? Habis. It all began in the fateful year of 1919. Ada dah. Siapa tutup tadi? Ada orang kacau kamu. Ha? Jangan main-main kat sini. So dia cakap seorang je yang buat company besar ni. Ha, dia siapa ramai-ramai mati benda. Ini apa pula ni? Nah. I take that. Boleh ambil? Oh, boleh ambil. What was that? Ha? Tanda soal. Aku dapat tanda soal. Nice. I take that. Oh, this the way. Nice. Mantap. Boleh naik? Oh my god, jalan ni Zemo. I don't feel safe. You feel safe? I don't think so. Mesti ada yang mengejar. Kita dah main geng ni selama ni. Something gonna. Aduh, sebaik. Perasaan je. Kita berhati-hati sebenarnya. Right. What we have here. Oh, set kali. Sorry. I didn't mean to scare you. I was just trying to get the power back on. Siapa dia ni? Here. Eh, kecilnya. Eh, Loli-chan. Oh, you so kawaii. Comelnya semu. Kecil-kecil molek. Ini aku suka ni. Hey. Eh, mari mana dia ni? Ambil dia sebab. Hah? Kejut aku mu. Mari kau mana, Loli-chan? Oh, aku dah kuasa. I take that. Lepas tu. Oh, ni tau. Ini. Cum. Macam biasa kita buat. Yang ni. Cum. Cum lah. Cum, cum. Kenapa kamu tak cum? Salah ni. Belah sini dulu. Eh. I take that. Cum belah sini dulu. Sebab dia atas. Ha. Cum. Lepas tu. Tembok ke mana ni? Ha? Tembok kamu? Tak ada. Ah, ni toh. Boom. Mantap kali. Siapa mesej tu? Ada bunyi mesej. Oh, tepuk tangan. I wanted to thank you for freeing me. Welcome. Stuck in there for so long. You stuck so long? Why you stuck so long? Huh? Loli-chan stuck. There's a train station nearby. Where you go? It's a coach, and I'll have it. You're gonna get out of here. Mau gimana? Dia ngomong cakap atas ni. Pakai headphone saya mu. As soon as you get on up here. Oh. Dia tunjuk mana? Dia tunjuk sini? Macam mana nak naik situ? Come on. Eh, baru kena kam-kam. Sabar. Nak explore dulu. Well, I'm still a doll. You a doll? Hah? Muda dewasa? Nampak macam loli je. Wait a minute. Macam mana nak naik? Hah? Don't you want to come with me? You want to come with you? You're making me sad. I want to come with you. Huh? Janganlah sedih-sedih. Eh, gimana tu? Oh, main naik. Baru nampak. Aku baru nak ramah pipi dia. Oh. Hey. Kali kedua mesti something berlaku. Hey. I'm hey. Huh? You there? I see you. I see you. Benda masuk ICU. Mereka aku bagi ICU. This way. Sabar. Eh. Macam mana? Sabarlah. Boleh gayuk lagi ke? Eh. Macam mana get dia? Aku tak muak. Dia kecil sangat. Where you go, Loli-chan? Oh.
Sini, sir. Sini, sir. Mantap. Cah tangan lu. Nice. Ada benda kat belakang? Tak ada. Nice. Lolly Chan. My friend. Follow me. Where you? Lekat tangan aku. Oh my god. Tingginya. Macam mana aku nak litah ni? Sapa ke? Sapa. Ambil ajak, ambil ajak, ambil ajak, ambil ajak, ambil ajak, ambil ajak. Siap! Oh! My friend! Kawan saya! Dia tinggal kat sana! No! Come! Oh! Sembu! Tertinggal kawan kita! Nampaknya kena cari kawan lain. Lolly Chan! Where you go? Oh! You my friend! Oh! Ni kena shotgun ni kalau gini darah ni. Aku tahu. Oh! Dia keluar ke sini. Dia keluar ke sini. Hello? Aku dengar dia nyanyi. Ni tu Lolly Chan. Gomen ni ma? Apa lekat? Hello? Listen. I'm going to need you to trust me. Oh my god! Lolly Chan, where you go? Dia baru nak cakap listen. Aku tak boleh dengar listen. Mana dia pergi? Siapa tarik dia masuk lubang? Sudah. Aku baru nak ada kawan dalam geng. Aku lama tak ada kawan dalam geng. Asyik seorang je main game tu. Boleh masuk lah ni ke? Kena masuk lah ni ke? Lolly Chan? You go, I go. Woo! Woo, mana gelap macam ni? Panjangnya lubang. I like. Oh, alah puah. Oi, lubang ada RGB. Lubang benda ni. Hai. Elliot Ludwig. Stella Graber. Lee Pire. Eddie Eminar. I don't trust you. Who you are? Siapa ni seorang lagi? B-O-N-O Roblox. Ish. Alright. Mana si Lolly Chan aku pergi? Where you go? Oh, this way I think. Ada darah kat sini. You my friend now. Alright, so kat sini ada wayar. Wayar pergi ke power. Alright, so give me where's the power. This the power. Kat sini. Apa tu? Hey, pagar mari mana pagar? Biar betul pun ni. Hey. Oh, tak boleh. Kena start daripada satu ni. Ni sumber dia. Ni di pengasuh dia. Sini. Patut aku nak ke mana ni? Can I open this? I don't think so. Start dari sini. Boleh juga. Ai. Sini dah berhalang. Mari mana ada pagar ni? Nutup pagar macam mana aku nak buat? Wait a minute, my friend. Help me, my friend. You my friend now. Come. Zap. Macam mana nak buat ni? Cuba tengok. Bukan tengok atas, tengok situ. Oi. Ikut mula. Danger. Oh, mungkin kena pakai tangan biru. Ni tiang biru. Tangan biru. Tak boleh kok. Apa clue dia? What's the clue, man? Wait a minute. Sini. Message something tanggang ni. Tengok I told you, man. Yang biru ada fungsi, man. Boleh ke? Boleh. Sini. Alright, pass, man. Kat sini macam mana nak buat? Kat sini macam ni. Look at that. I'm so professional, man. Jaranglah aku tak lepas. Kagang benda siapa main mecong ni. Gaya habis dong. Game station. Look at this place. I like game station. Alright. Tukang kosong gini. Jalan kosong. Jangan main-main jalan kosong.
What's this? Dia pegang tangan aku. Mungkin inikah yang dinamakan cinta. Dia pegang tangan aku. Batas bayang. Mami. Ni tau mami. Jangan. Loli Chan. Pergi balik. Just give you the train code to escape. Now, how is that fun? Instead, why don't we make a game out of it? The game is still working. Bagi balik loli jangku. Just like old times. And if you win all three games, I'll give you the train code. Loli jang. Mommy loves that idea, Poppy. You're going to have so much fun. Mami, aku cekik dekat kau muang. And mommy will get things started. Aku getuh dekat kau. Jangan dekat. And eat your insides while you're still. Dekat lagi, dekat lagi. Dia reject aku. Apa hati mu reject aku eh? Wait a minute, tangan mango aku hilang. Mana tangan mango aku? Tangan biru je ada. Dia ambil tangan mango aku masa setuh ni. So, mungkin inikah dia ambil. Dia ingat sweet lah, buat balik tangan. Alright, oh my god, tempat benda ni. Welcome to what? Playtime Co. Tengok saya mu, keluarga dia saya mu. Loli Chan, Mami, Jim Bulu. Ni siapa dia warna pink? Jim Bulu pink. Ini tadi dinosaur kayu sugi. Ni ramah-ramah siapa pulak? Ramah rupanya karakter dia. Oh my god. Ni alah kaki benda ni. Bulu-bulu ni. Bukan alah kaki ni Zemu. Ni muka monyet ni Zemu. Hidung love. Berdarah Zemu. Alright, so macam mana aku nak masuk sini? Dah. Lagi lu. Mantap. Gelap ke? Hello? Oh my god. This place so big. Oh my god. Press here. Bunyi benda tu. My god, what we gonna do here, man? Besar ni tempat ni. I love mummy. Ni tu mummy Zemu. Akhirnya kita jumpa Zemu, tapi dia siapa kita dengan baik. Tapi masalah dia cocek. Dia colek kita punya Loli Chan. Oh my god, tempat ni macam vibe Five Nights at Freddy lah. To Bron, you are my best friend. Hey, no. You my friend now. My best friend, semua orang nak ambil kawan aku. Duh! Disgusting. Alright, what we have here? Nothing here. Lekat-lekat ada au rekod ni. Rasanya agaklah dog. Nampak macam dog je. Bismillahirrahmanirrahim. Alright, what we need to go now? Game station over there. Kereta api, seorang kereta api. Musical memory. Wakawagi status. Ada something kelik-kelik. I like kelik-kelik. Press here. You mean here? Preparing for departure. 3, 2, 1. Cucu. Cucu? Mu nak cucu? Aku boleh bagi mu cucu. Nak cucu enggak? Cucu. Dia nak cucu sungguh ni. Nak cucu? Sabar, aku bagi mu cucu. What's this? Tarik je lah. Hi. Welcome to the game station. I'm Stella, and we've Stella? Got super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing Musical Memory. See you in a bit. Musical? Amriga body? Musical Memory. Terbuka. Wait a minute. Mungkin kena masuk ke situ. Tapi sabar dulu. Kat sini perlukan tangan warna hijau. Mana aku nak cari tangan warna hijau? I don't know. Tangan merah dah hilang. Kena colek.
Nutuh tangan ninja. Betul? I take that. Cannot. Oh, they don't give me take that. Tak boleh ambil. Alright, so sekarang ni kita kena pergi ke musical memory. Musical memory. Memory ingatan. Alamak, aku dah minum susu ni. Kalau main-main bak ingatan ni, apa item pun boleh lah. Boleh kot. Apa benda ni? Hah? Press here. Tak lagi. Lekak. Can I open this? Kunci. Alright. Oh, tempat baru. Dengan berdarah-darah lagi. Lagi banyak darah, lagi aku suka. More blood. Right, where I need to go? Over here. Maybe. Wah. Wah, lekat. Lubang. Besarnya lubang. I like lubang. Right, where we need to go now? Molding. Molding apa tu? Molding room. Mari dah lagu segang dia. What are you? Benda apa tu? Oh, ada tik. I take that. Ni gambar benda, gambar air. Gambar air jatuh ke bawah. Gambar tangan. Yang ni kereta kebar. Bang. Tangan lah. Oh, mungkin kena tekan yang klik-klik. Oh, ni tu air. Ni bukan air. Air ni warna gini. Naik bacang. Naik batu. Alright. Oh, air batu dia buat cair. Okay. Lepas tu. Oh, ini tak nyala. Air. Cair. Jatuh ke bawah. Hey, ni macuk ni. Warna ni. Merah. Oh, I know, I know. Boleh alih ke ni? Oh. Hmm, patut macuk dulu. Boleh tekan? Nice. Ha, baru masuk. Habis dah ais tu. Lepas tu. Wuih, barbecue tangan. Alright. Oh, Samu, ni latex. Latex Samu getah. Patut dia bulat-bulat. Ataupun plastik Samu. Dia cairkan plastik. Molding. Tempat buat sarung tangan. Alright. What's that? No pain, no gain. No pain in machine. No pain. Berapa bunyi tu? Ada pintu terbuka. Oh, ada CD lagi. Sekejap, satu CD aku tak jumpa lagi. Pintu ni terbuka tadi. Bila aku naik? Of course I can naik. Adakah ni tempat kita akan dapatkan tangan hijau? I think so. Kenapa ni? Oh, lu tahu. No pain, no gain. You come here with me. I take you, man. Masuk ke sini ke? Mantap. Alright, dah. Aku dengar macam bunyi nyanyi lah. Siapa nyanyi tu? Alright, dah ke? Ooh, tangan hijau. I told you. Ha. Dia cak guna ciri orang makan kenduri ni. Warna hijau eh. Lepas tu, this. Give it to me, boy. I want the green. I take that. Come. I take you. Can I take you? Oh, I got that, man. Tangan hijau. Sekarang kita kena cari balik kereta api tu. Dapat tangan hijau. Hah? Macam mana kalau pergi kereta api mula? What we have here? Nothing here. Hmm, I don't know, man. Macam nak buat itu ni ke? No. Macam nak pakai ni? Warna hijau. Oh, aku buat beli karung. Oh, aku pegang karung.
Oh, so tak payahlah nak belik-belik-belik gitu. Ni lagi mudah. Oh, I like this. This I don't like. Oh, spek pendek je. Right. Takkan ni tak ada benda-benda berlaku lah. Ya, aku tak suka betul lah lekat ni. Ni kat mana? Oh, ni tempat tadi. Kita lalu ni. Ingat kita lalu sini ni. Oh lah. Ni tempat tadi. Press here. Oh, ni aku tak boleh press tadi. I know when your birthday is. Bila? 28. Salah. Huh. Disgusting. Right. Where we go now? Tempat benda pula ni. Ha? Huh? Berapa tu? Siapa gayuk tu? Ha? Huh? You my friend? No? Oh, sudah. Berapa ni? Playtime. Welcome to Musical Memory. Oh, ni Musical Memory. This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works. Macam a sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you. Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over. The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession. That's all. Good luck. Ingat dok Final Freddy main teka, bunyi ni warna-warna gini aku fail. Macam nak kena buat? Ah, sudah. Bagi mana dia mutepek? Hei, ulak molek. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. It's been such a long... jangan dekat, Bunzo! Hei! Jangan dekat! Dia bagi! Temu kalau gagal salah ni, kepek kepala aku ni. Oh, kenapa ni? Red. Red. Oh, red. Yeay! Yellow. Red. Yellow. Yeay! Yellow. Green. Ah, this easy. Yeah, yellow. Sebab dia disebut. Yellow. Green. Yellow. Red. Yellow. Green. Yellow. Yo! Patah balik. Yellow. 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 Red. Yellow. Green. Yellow. Yellow. Patah balik mo. It's so easy for me, man. Round 2. Round 2. Give me more. Green. It's so easy. Green. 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 Red. Green. Red. Green. Red. Yellow. Green. Red. Yellow. Green. Red. Yellow. Blue. Green. Red. Yellow. Blue. Patah balikmu. Red, yellow, blue, red. Green, red, yellow, blue, red. Yeah! Red, yellow, blue, red, violet. Violet! Green, red, yellow, blue, red. Violet mana violet? Violet mari mana you sneaky little fish? Tiba-tiba di belakang. Round 3. Alright. Red. Red. Red, orange. Orange? Orange bagi mana pula orange? Red, orange, white. Red, orange, white. Patah balikmu. Red, orange, white, orange. Red, orange, white, orange. Yay! Red, orange, white, orange, white. Red, orange, white, orange, white. Yay! Red, orange, white, violet. Red, orange, white, orange. Violet mana? Violet. Violet. Red, orange, white, violet. Mangga dan jambu batu. Jangan! Mampu aku! Zero dead. Ni memang story dia. Dia memang jahat buat gini kat aku. India mana pula ni? Ha? Bila ni faham-faham. Ye, sungkit. Get up.
Terus aku bangun. Blackpink, wah kantoi. Story ke? Tolonglah kabur tu story. Aku mana boleh mati? Ah, aku mati. Green. Green, blue. White. Green, blue. White. White, orange. Green, blue. White, orange. Green, blue, white, orange, red. Green, blue, white, orange, red. Fokus, fokus, fokus. Yeay, menang ke? Round 4. You see that, mommy? Blue, blue, blue. Blue J. Blue J, I'm the blue J. Main mana J? Blue J. Blue Jay ha, Blue jahat tu Blue. Ha, main mana? Blue Jay heart question mark. Question mark Blue Jay ha, question mark. Yay, fall back you. Ha? Blue Jay orange. I'm ready. Blue. Blue Jay. Blue Jay, Blue Jay. Orange. Ah! Blue Jay heart question mark. Blue Jay. Question. Ah! Blue J. Hard question. Ah! Aku dah cakap Samu yang ni susah. Aku susah nak ingat benda ni. Final Freddy pun aku fail. J. J apa? J Manija. Mana J? J. J. Hard. J. Hard. Hard. J. Hard. Hard. J ha ha. J heart heart five. J heart heart five. J heart heart five. J heart heart five green. Yay! Yay! Apa dah apa ni? Banyaknya. Kongkuli kot. Apa tu? Question your question mic so kos. Burgundy mana? Mari mana Burgundy? Ah, Burgundy mari mana? Ah, kenapa ni? Ah, mari mana? Aku menang. Aku rosak. Ah, aku cekikmu sekarang. You're doing such a splendid job. Mommy has decided to give you part of the code for the train. Code train? Look up. Hei, kenapa dia bagi ni? Rasuah. Apa tangan aku ni? Ha, aku buat benda gitu. Ha, lima cang. I take that. Experiment ni ke dia bagi? Apa benda dia bagi ni? Di kabur ni tau. Train code. Benda apa ni? Anjing, Squidward, kucing lebah, wanita berjanggut. Alright. Lepas tu aku nak benda dengan benda ni. Mommy was hoping the game could last a little longer. Oh, you want longer? Ah, mu tak tahu aku ni. Oh, dia nak main lama lagi Samu, tapi dia tak tahan lama. Aku ni tahan lama. Hey. Alright. Lepas tu, lagi mana? Aku nak main lagi. That's all you got? Ah, that's easy. J-Pi ni violet. Kenapa tau? Ah, yang tu! Relax, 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 relax. Nothing happen. Tangga je Samu. Tu pun takut ke? Masuk sini ke? Confine, confine space permit require danger. Tempat sempit Samu. It's okay. Aku dilahirkan tempat sempit. I don't scare this. Kita semua dilahirkan tempat sempit, you know. I born for this. Right, tak ada benda. Hei, hei, hei. Mu ni, benda apa bunyi ni? Nothing. Ada benda ikut aku ni. Hah? Mana Loli-chan? Mana kawan aku? Dinosaur. Dah berdu. Puji benda tu. Dah berdengar kat mu. Pakai earphone dengan kabur. Alright. Boleh lari ke? Tak boleh lari. Tempat benda ni. Play sure. Apa tu? Can I drop? Yes man. Damage. What is this place? So big. My friend. You my friend now. I take you. Can I take you? I cannot take you. Oh my god, tempat benda ni. Press here. Wanna hear a dino joke? Click once for the question.
Click again for the punchline. Dino Joe. What do you call a dino with one eye? Do you think he's Saurus? Ni bukan dinosaur Kaisugi tadi ke? Dari buka. What I need to do ni? Huh? I don't have a clue. Ooh, what's that? Boleh ambil tu? Can I take you? Boleh ambil macam nak ambil? Ooh, ada benda ni. What's this? Ni, nak ambil tu. Kenapa ada atas ada benda? Wait a minute. Mesti cara nak naik ni. Syah. Syah. Ah, I take that. Ni mana mah ni? Mesti berharga ni. Macam nak ambil? Can I take you? Please come with me, man. Boleh ambil? Mungkin memang tak boleh ambil. Alright. So, apa yang kita kena buat sekarang? I don't know. Mungkin kena ambil guna benda ni. Claw machine. Boleh tarik? Tak boleh tarik? Wait a minute. I know. Mungkin dia tak start lagi. Ni jumbo. Siapa ni besar ni? Mana kain sugi mu? Mu tak bersugi dah ke? This way, I think. Haa, entah. Benda hijau. Pam! Benda ni sambung ke... Sambung ke... Here! Dah apa ni? I don't know. Dah apa tu? Ada video tape kat sini. Haa, ni tau! Macam mana buat? Power! Alright, dah dapat power. Wait a minute, wait a minute. Ah, I know. I know what to do now. Ah, like this. Wah, aku boleh ambil benda tu. Siapa tak ke? Siapa, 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 siapa? Ada butang ke? Oh, dia pakai butang ni. Dia pakai butang. Eh, punggungmu ni besar lah. Dia pakai butang ni. Power hijau. Alright. Give me the power! Mana dia? Entah. Syah! Nice! Ambil! Eh! Abu tak ambil! Eh, mu ni. Oh, ada timer pun yang benda hijau ni. Bah, aku tahu. Oh, I know, man. What to do, man. Ada laluang ni, nampak tak? Pergi situ. Pergi sini. Tarik. Laluang ni sampai mana? Lepas tu, pergi sini. Pergi sini. Lepas tu, nak tarik benda sebenarnya ni. Sini. Alright. Kita kat mana ni? Oh, kat sini dah. Siapa ujung ni? Dia siapa ke sini? Oh, nak tarik benda ni rasanya. Mungkin nak tarik benda ni. Ni bukan yang kursi gerak tu ke? Masuk duit siling ke? Macam mana buat? Di belakang ke? Oh, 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 oh. I know, I know. Huh. Oh, baru kita boleh naik. Tadi berat sangat. Ah, like this. Tadi berat sangat dia. Alright. Bye, mainan-mainanku. Can I go now? Of course I can. Boleh go atas? Of course cannot. Sini ada apa? What we have in here? Another puzzle. Yang ni. Sambung sini. Oh, naik dah tu. Yang tu benda apa?
Apa ni? Oh, sambung sini. Tapi atas tu pun ada. Sini. Panjang sini. Alright. Sambung situ. Hai. Tak muak ni, tak muak. Ni untuk benda ni. Sini. Macam mana buat? I don't know. Macam mana nak naik kata dulu? Yang ni. Oh, dia kesetuh ke tu? Macam mana? Sekejap. Sabar, tengah mikir ni. Macam mana buat? Sebab kena sentuh tiang ni dulu baru dia boleh aktifkan yang tu. Kalau dia masih tersentuh, tiang ni tak bergerak. How? I don't know, man. Lagi sini. Lalu pergi sini. Alright. Lepas tu memang takkan ni lah. Takkan turun lah benda ni. Macam nak buat situ? Macam nak bagi dia naik? Ah, I know. Ah, bijaknya aku. Ah, tut. Mantap kali kita. Mantap sekali. Alright, what's next? What puzzle do you have, man? Give me more. This all you got? Ah! You got that. I'm very impressed. Lain kali jangan belagak. Belagak je kena. Right, what we have here? Pusi. Boleh masuk? Oh my god. Tempat berdarah lagi. Tempat benda ni. Sangat laba. Ni tempat tadi. Apa tu? Ada sarang laba tutup. Sekejap, wait a minute. Mami tu kategori laba-labah ke? Kalau mami tu laba-labah, maknanya tu air dia lah. Air mami. Betul tak? Oh, sampai sini balik. Kita dah settle game pertama. Well, that's easy. You did fantastic. Of course. Gave you permission to be this smart. Mommy is super proud of you, but I'm sure she's already told you that herself. Our next game is Wagga Wuggy. Wagga Wuggy. Downstairs and have fun. Wagga Wuggy. Wait a minute. Aku nak try ni sebab ini dah dapat manija. Boleh buka ke? Nice. Woo. Alright. Sekejap, dia ada bagi ni tadi. Train code. Warna ni. Anjing, Squidward, kucing lebah, wanita berjanggut. Macam mana nak pakai ni? Ni butang dia. Oh, tukar warna. Ni. Oh. Ni tau. Anjing. Squidward, wanita berjanggut. Alright. Macam nak buat? Mungkin kita tak cukup clue lagi. Tapi dah tahu benda nak kena buat. Teka-teki dia tu senang. Alright, so sekarang ni kita kena pergi ke Wagga Wuggy. Wagga Wuggy kat sana. Right, here we go. Mana si Jing Bulu ni? Tak jumpa lagi dia ni. Aku rindu dia ni. Wagga Wuggy. Ada apa ni? Hah? Banyak tangang. Maknanya aku tak berseorangan lah kat sini. Ada kawan-kawan geng setangang dengan aku. Hah? High five. High five you. Hah? Set sekali. Check. Set sekali. Ini terlupa. Check. Set sekali.
Mu pun nak kak? Ambil mu nak. Nak peluk? Mwah, aku bagi. Nothing here. Oh, tempat benda ni. Berpasir-pasir ni. Oh my god, I don't feel safe set mu. Siap ada darah-darah ni. Ah, sudah kena kurung dah. Kena kurung dah. Kita benda pula pasang ni. Welcome to Wacko-Wuggy. This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities. Apa tu? Sepak? A dual palm grab pack will be provided to you for this test. Right, kita dah ada. Around you are 18 sizable holes. An adorable Huggy-Wuggy toy could appear out of any one of these holes. Dia keluar kat lubang ni. If one comes out, hit it with your grab pack. Alright. That's all. Tu je. Good luck. Good luck? I don't need good luck. It's all skill. Pure skill. That's easy. Kalau keluar, tertumbuk je dia. The toys in this game used to have strings. Ada lagi mu eh. So they could be pulled back when they got too close to the children. Oh, Ustaz, apa ni pegang tu? Hah? Have fun. Have fun? Oh, wow. Dia tak kabur untuk lapu. Oh, sudah. Sebu. Oh, sudah. Ada bunyi tu. Ada bunyi sini. Banyak yang bunyi. Oh, sudah. Mana dia? Ah! Aku nampak mu. Ah! Masuk balik dalam tu. Banyak nak bunyi eh. Masuk balik. Mana lagi? Ah, sudah saya mahu aku tak nampak benda. Mana lagi? Ha? Masuk! Masuk! Ha! Kena mu. Main lubang sangat ha? Suka nak main lubang mu ha? Buat ni bunyi. Ha? Mu masuk. Masuk mula. Mana lagi? Ah, sudah. Ah, sudah. Masuk mula lah tu. Mu jangan keluar. Tangan mu jangan keluar. Mu keluar kepala stick kepala mu. Gitu. Stick kepala mu. Jangan keluar, aku dengar mu. Ni 7.1 surround sound. Masuk mula. Tonyoh pala mu. Ngayah-ayah mu rasa lagi. Masuk mula. Hei! Kenapa mu? Mu kenapa mu? Mana lagi? Mu kenapa? Ha! Kisahlah nenek mu aku bu. Mana lagi aku tak apa dah. Masuk! Jangan buat hal mu sendiri. Jangan buat bijak sini. Masuk mula. Mu masuk. Mu ayah mu masuk dalam tu. Mana lagi? Hei, tolong aku. Dodoh tu. Masuk mula mu. Dodoh tu. Hei, ni bukan game budak ni. Hei, masuk mula ni. Buat aku nangis lah. Aku nangis lah. Mari mak aku. Jangan. Ramai. Mucing bunuh ramai. Warna hijau. Warna muka ingat muka raya. Tolong aku. Masuk mula dalam tu. Nak keluar dah. Masuk mula. Aku nampak mula. Mampu aku ya Allah. Mu masuk mula. Mu masuk mula. Ha, habis dah. Ha. Well. Oh. You did it. Ha, mu terpana. That's all you got? Hooray. So proud of you. You proud of me? Here. Mommy has another hint for you. You want to play more, Mommy? Ya? Yeah? Like that? Dapat tu? Ha? Huh? Oh! Dia bagi surat cinta! I take that! Muah! Salang lu! Tap to interview. Apa kita dapat ni? Macam mana nak tengok? Apa jadi warna gini eh? Entah. Yang ni dapat dah. Yang ni train code 2/3. Maknanya ada lagi satu. Dia ada 3 train code. Oh, so yang ni kita dah settle. Kod kedua, clue kedua kita dapat warna ni. Kod ketiga tak tahu kenapa. Only one game left to play. Ada satu lagi game nak main. Jangan risau, saya ada mainan lain. Oh, warna kakang tu. You need to change your mind, Mami. You play with the wrong guy. This Wuggy's one is professional. Benda ni. Ni tempat dia keluar tangan dia. Oh my god. Makin lama makin realistik lah dia punya grafik. Jadi makin seram. Dulu macam budak-budak je. Grafik. Eh, mula tangga hilang. Eh, mula hilang. Bila lalu sini. Oh boleh. Ah, ni play Half-Life lah. Aku main CSGO lah. Oh, I take that.
Boleh lompat sini. Lepas tu nak gimana ni? Oh, panjat dah tu. Syah. Syuuu. Ah, sudah. Ah, sudah. Ah. Oh, sebaik. Alright, kita dah atas sekali. What's this? Press here. Press the button to feed me candy. Feed me candy? Mana ada kucing makan gula-gula? Semua ni. Nom nom. Nyom nyom nyom. Feed me more. Feed me more? Oh, you want more? I give you more. Nom nom nom. Nyom nyom nyom. You like more, that? More candy. You want more? I give you more. Nom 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 nom. Hey. Okay, no more candy. No My more. My tummy's full. Oh, kenyang dah. I give you more. Nom nom nom. Nyom nyom nyom. Said no more. You said no more. What? More? I give you more. Nom nom nom. Nyom nyom. Eat stop. That. Oh, stop! You don't say stop. You say yamete. Nom nom nom. Let's go. Tak boh. Dia cirit saya pun makan gula-gula. Press the button to feed me candy. Nom nom. Ada. Feed me more. You want more? I'll give you more. Oh, sound ni saya mu. Oi, molek saya mu pakai earphone ni. Haa, kena ni, kena ni. What's this? What's this place? Hmm? Oh, ada something kat tu. Kat koridor. Apa kat koridor? Tak lalu, kunci situ. Wire biru. Wire biru kat arah sini. Do not enter. Do not enter. I want to enter. Oh, sini kena block. So this way, I think. Alright. Oh, ada lever. Oh! Jibulu! Ah, sudah! Mungkin tak ada dapat aku. Eh, ni warna pink. Hey! Who are you? Pink lady. Tekang. Allah, lembek pun tak ada tulang ke? Woo, thank you so much, pink lady. Rasa ni yang baik. Hah? Oh, dia tengok kita puji dia. Wait, wait for me. Ni yang baik ni, bukan yang jahat. Dia gimana? Ni bukan awet si Jimbulu ke? Ah, sudah. Ngamak dia kalau tahu awet dia suka aku ni. Mana dia pergi? Eh, where you go? Baru nak ngorak. Masuk dalam ni ke? Dia pergi ke sana. I don't know. Mana dia pergi? Dia kalau bergabung dengan aku ni, sekejap lagi ni habis. I take that, give me power! Here? Maybe? Alright, boleh ambil balik ke? Oh, boleh! What is this? Ah, ambil balik! Oh, kena cepat, kena cepat, kena cepat, kena cepat! Ah, habis dah! Ah, sudah. This look interesting. Wait a minute. Kena buat benda. I don't know. Ni tempat kita mari tadi. Adakah kena tarik benda ni? Barry. Come with me, Barry. Tarik sampai mana? Come with me. Jangan kepik lagi. Let me think. Power. I need power. Oh, oh, oh. Takut depan ada. Aku bodoh depan tak ada. Balik mula. Ha. Ah, sudah. Oh. This interesting. Tarik je lah. Jangan risau saya mu. Nampak tombol tarik je belaka. Itulah teknik main game hantu supaya tak sesak saya mu. Ah, nice. Ada tip. Cepat pasang. Like that. Nak tengok ke? I don't know. Who's this? Pekerja Eco Shop. Oh, Jacepticeye. Hey, I know you, man. You my idol. Oh, not at all, sir. Oh, that's not, sir. I'd like to hear. Oh my god. Idol aku. What happened? You see, I was heading home for the day.
When my A-bars realized that I was $20 in the cafeteria. So I'm running through the lobby, and that's when I see it. A mop handle lodged under the innovation wing gate. Dia ada collaborate dengan geng ni rupanya. Well, I just thought I'd nab them, oh, but the yoke beyond me. Bila aku pula nak collaborate. And, well, I'm reaching for the thing, and the mop handle jolts on its own. Amri cakap staff rabuk tak faham. I thought I was the only one there. So, Abni pun cakap jet. Beneath the gate, and some massive bloody thing was bothering about the bloody hallway. Thing? You're sure it wasn't a person? Ain't no person that's 50 feet long with 1,000 legs. Marcus, you're losing. 50 feet long? Maybe you just saw a bunch of people walking by. 50 feet long, tinggi. Look, it wasn't people, alright? I haven't a bloody notion what it was, but it wasn't human. Ah, sudah. Who have you told about this? Besides me, obviously. Apa aku nak buat sekarang? Just you, sir. Obviously. Okay, I'll have security skim the cameras and take a look. What? There's a massive bloody monster! Skimming ain't gonna get rid of it! You're out of line, Marcus. We make toys, not monsters. Now come on, get out of my sight. Actually, grab me a coffee, will ya? Actually, never mind, get out of my sight. Huh, tak sangka Zemo ada Decepticon Zemo. Tapi aku rasa lagi sedap kalau letak PewDiePie lah. Markiplier ke? Markiplier ke lah korok? Decepticon eh? Mungkin sebab Decepticon positif Zemo. Dia tak macam PewDiePie. PewDiePie dia cakap je benda dia nak cakap Zemo. Decepticon dia bertapih. Barry? Muak benda tu? I don't know. Alright, sekarang ni benda kita kena buat. Ada dua sini. Maybe, jap, mana kuasa utama? Kuasa utama. Entah. Give me power. Lepas tu kita buka ni. Kita ambil tu. Dia nak dua. Oh! Wow! Nice! Nice! Kenapa dia pulak telefon ni? Yang orang tengah rekod geng ni telefon pulak. Dengar ke? Tak dengar sebaik. Sebaik kau silent. Nice, Barry! Si pembawa kawan-kawan ku. You my friend now, Barry. Do not enter. Oh, kita tak nak sini. This easy. Go, Barry! Go! Nice, Barry! Good job! You did well. Where you go, man? Barry! Barry, no! Where you go? My friend. My friend kayu ni pula tadi. Kayu cokeng pula. Sekejap saja kita bersama Big Barry. Dah tak ada dah. Dia turun sini ke? I think so. Sudah. What is this place? Oh, ni Wakawagi. Oh, ni tempat tadi tak? I don't know. Oh lah. Ni tempat tadi ada kawan-kawan saya. Alright, so kita dah settle game kedua tak silap. Ini masanya kita dah dapatkan clue kedua iaitu warna. Sekarang ni kita nak check dulu. Sebelum kita tekan benda klik-klik ni, itulah tip saya. Nampak tombol, tekan. Nampak benda klik-klik, tekan. Nampak pintu, masuk. Jangan risau saya. Game is just a game. Alright. Oh, dia tukar balik. Ini kita dah buat tadi. Yang ni tukar balik. Rasanya mungkin kita kena kumpul dulu tiga-tiga. Barulah tak sia-sia kena buat balik, buat balik. Alright, let's go. Next game. Jeez, have you played these before? You're so good. Seems like you're ready for the final game. Statues. Statues? Follow mommy down the stairs one last time. Where you, mommy? Hope you had a fun day at the game station. See you next time. Kejut je Zemo. Dia tak tahu kita mana. What's that? Tarik ke? Hiya. Boleh tarik tak? Hiya. Boleh tarik? Oh, boleh tarik. Hiya. Nice. Statues. Statues ni patung-patung. Bukan tugu ke statues ni? What I need to do with statues? Oh my god. What gonna happen in here? This place so big. What we have here?
Nothing here. Dia bawa ni Zemun punya tapi. Cover-cover gitu lah. Buat bijak gitu lah. What was that? Apa bunyi tu? Give me power! Power? Ni wayar ni gimana? Gih atas. Alright. Oh, belah tu belah nyala. Tadi belah ni nyala. Tu. Tu belah tu nyala. Ni belah tu belah nyala. Alright. Lepas tu? Sini ada benda. Oh, ada power situ rupanya. Alright. Alright, alright. I got that. I got that. Ni. Macam mana ni? Wait a minute. Shoot. Alright. Sini. Kalau turun bawah lepas ke? Di tepi ni lepas ke? Oh, lepas je. Alright. Lepas tu. Apa bunyi tu? Bunyi benda tu. Apa benda kau bunyi benda? Bunyi. Apa bunyi? Bunyi budak-budak tengok ni. Bunyi benda tu. Apa dengar? Press. Tak ada dah benda hijau. What's that sound? Bunyi dia main kat sini. Oh my god. Dah apa tu? Hello? Ada bunyi situ. Ya Allah, tutup dah. Ah, sudah. Aku masuk perangkap. Apa ni? Welcome to Statues. Statues. This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength. All right. The rules are simple. The lights will turn off. Light turn you off. You can move through the obstacle course at this time. Bila malam. However, when the lights turn on, you can look around but cannot move. Tak boleh tengok. You may move again. All right. Once the lights turn back off. Oh, the I understand. PJ Pugapillar will follow you. Oh, if PJ loses you, your test is over. Nampaknya. That's all. Good luck. Good luck. Mana aku lagi? Nampak tu? Jing benda tu bulu. Oh, sudah. Dia tengok aku. Ingat persoalan lidah. Oh, sudah. Mami ada lagi. Huh? Aku tak takut mu lah. Aku takut benda ni. Munjak kakang gitu mami. Tak macam mami pun mui. You worked here. So if anyone deserves to die alone, it's you. Oh, dia ugut kita Semu. Dia nak bunuh kita. Ah, sudah. Ah, sudah. Sudah. Masa dah aku nak gerak. Ah, sudah. Geraklah bukan nampak pun. Aku ingat aku dia tak nampak belakang tiang. Ah, kejut aku. Dia nampak rupanya. Aduh, tak boleh tipu. Get up. Aduh. Tadi tu warm up saya muteh je. Ingat ke dia tak nampak. Rupanya dia nampak. Alright. Alright, malam, malam. Gigi. Alright, jangan dia nampak kita. Dia perhati kita. Mantap. Let's go. Mana jalan? Mana jalan? Ah, sudah, dia pegang aku. Dia pegang aku, dia mari. Macam sini ke? Ah, sudah. Tempat benda apa ni? Ah, sudah, kamu macam nak keluar. Ah, aku tahu benda pun datang, bodoh. Aku tahu benda pun tiba-tiba. Ah. The prototype have saved us. Is he wonderful? Macam nak keluar? I don't understand. Tak boleh jalan. Alright. Masa dia kata gi. Gi.
Berhenti. Lajunya berhenti. Berhenti, berhenti. Cepat, dengar, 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 dengar. Dengar, dia mari. Sudah, dia mari. Aku rasa aku boleh lompat ke atas ni. Dengar, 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 dengar. Oi, nak pangkat tangan pun tak boleh kalau cerah-cerah. Manalah tahu, ingat kata lagi gerak je. I don't know. Alright, zero deck. Zero deck gameplay everyone. Aku tahu cara macam mana nak jalan tadi. Macam ni. Cepat dah tu. Sabar, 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 sabar. Topak. Tengah. Di belakangku, di belakangku, di belakangku, di belakangku, di belakangku. Cepat tadi. Oh! Eh, tu gelosok ni pasal. Bukan aku ni pasal. Aku tak gerak pun. Dalam gelosok aku nak macam mana? Ah! Di belakangku, weh. Macam aku nak buat ni? Ah! Oh! Macam tu pun je. Alright. Aku kat mana ni? Ah, sudah. Hai. Hai. Aduh. Jalan. Jalan ni boleh nampak ke? Ah, sudah. Ah, sudah. Aku ambil yang hai. Aku ambil yang hai. Tidak. Aku salah ambil yang hai. Aku tak tahu. Ah, sudah. Saya mau adu jalan ke tu? Aku tak tahu. Pergi kanan, pergi kanan, pergi kanan. Oh, ada benda mah. Aku nampak benda mah. Aku nampak benda mah. Kita ambil yang gamah. I take you. Jalan mati, kau ajar punya mah. Kau ajar punya di tepi aku. Di tepi aku. Oh, sudah. Aku salah jalan tadi. Aku salah jalan tadi. Dia, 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 dia. Mana jalan? Aku tak dapat jalan. Oh, sudah. Jauh lagi. Cepat, dia makin dekat. Oh, sudah. Ha, ha. Mantap. Ah, sudah lagi mana ni? Lagi mana ni? Oh, tepi ni! Awak bijak aku! Aku tak bijak. Di belakang aku! Di belakang aku! Di belakang aku! Tengah! Lepak! Lepak! Oh, dia gimana tu? Dia masuk dalam ni! Aku salah jalan! Masuk dalam tu! Tengah! Apa masih luar nak? Tepi ni clear je! Di mari lah! Di mari lah. Oh, ke situ, ke situ, ke situ. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Mana dia? Ah, dia jauh lagi. Dia jauh lagi. Wow! Bye-bye. Sayonara. You can come up here. Menang lah ke? Tak boleh mari. Tak boleh panjat. Nice. Weh, potong di mana ni? Ah, sudah. Ah, sudah. Di mari ke? Putuh dia. Putuh dia. Weh, di mari, weh. Di mari. Kita jalan. Kita lubang. Save me lubang. Oh. Pening kepala. Oh, denyut kepala aku. Mana dia? Sudah, mami mari. Alah bengong, apa pergi jatuh. Aku rasa apa checkpoint. Apa pergi jatuh. Tangan saya mu. Bateri habis saya mu. Bukan salah saya mu. Setakat ni zero dead gameplay everyone. Fuck. I choke you. Masih baik sambung sini. Shupak. La ilah ilah wah. La ilah ilah wah. Alah bengongnya. Bateri habis. Pakai bateri murah. Pakailah bateri macam aku ni. Vonico. Brand DIY. DIY pun tahan lama apa? Ha, tak kisahlah murah ke mahal. Tahan lama tu penting. Baik sekali lagi. Syuk. Syah. Wih, ada lagi labah-labah tu. Right. Pinky promise. Oh, dia main ping-ping pula dengan aku eh. Huh?
Oh, mami Lek and family. Dia ada ayah dan anak eh. Oh. Sekejap, macam mana dia dengan dapatkan anak ni dengan suami dia tu? Tak nak fikir Samu. Geli pula. Dia marah Samu. Dia marah tu. Syah. Ah, sudah. Dia marah. Sabar, Mami. Aku tak salah pun. Masuk sini rasanya. Dia tengah cari kita tu. Sabar, Mami. Why you so angry, man? Chill, chill, brother. Right. What in here? I don't see anything. You see anything? Ah, upstairs. Siapa ke? Siapa? Mantap. Syah. Right. What is this? I don't know. Ni, boleh buka? Tak boleh buka. Right, sini tangga. Boh tak ada benda-benda. Biar betul tak ada benda-benda. Jalan panjang tak ada benda-benda. What is this? Cushion. I like cushion. Aku ingin mencubanya. Jika bawa bahaya. Bahaya ni kita suka ni. Oh, next chapter. Alright, what we need to do in here? I don't know. Keep our company secure. Alright. What was that? Apa benda tu? Subject Mary Payne, Mommy Long Leg. Experiment. Rotate top 90 degree. Rotate bottom. Bottom 90 degree. Bottom. So yang bottom tu dia bergerak sekali dengan atas. Yang atas bergerak atas saja. I see, man. Alright, like this. Kita dari mana? Kita dari sini. Nak pergi ke? Nak pergi ke water treatment? I don't know. Maybe ke sana. Alright. Siapa ke? Oh, siapa? Right, maybe that's it. I think so. Kita boleh pergi sini. Ada apa-apa bawah ni? My friend, you die. Tak boleh follow. Oh, nak ajak berkawan. Alright, kat situ. Apa tu? Toy scanner. Game station. This. Oh my god. Press here. Meow, meow, meow. Meow, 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 meow. To be or not to be? To that be. Is the question. Or not to be? You and I were meant to be. Benda to be. Aku tumbuk bertubi-tubi baru tahu. What is this? Kilang mainan. Up and down. I don't know. What are we gonna do? What is that? Oh. Aduh, pun impal juga puzzle ni. Apa nak kena buat ni? Alright. Atas sikit lagi, tak apa. So, laluang ni tadi dia ke sana. Dia ke sana, dia buang balik. Patut nampak ada jatuh-jatuh. So, kita kena ubah arah dia pergi ke sini. I see. Alright, dia pergi ke sana, dia jatuh. So, mungkin kena atas sikit. Oh, this easy, man. Macam game dia aku main. Like that. Alright, so dia ni dia pergi ke sana. Dia pergi ke sana, dia jatuh. Kena guna ni. Baru dia tak jatuh. Like this. Atas sikit lagi. Yang ni dia pergi ke sana, dia jatuh. Kita tekan ini. Baru tak jatuh. Alright. Lepas tu yang ni ke sana. Ke sana dia jatuh. Masih nak pergi ke sana. Ini mari ke sini. Alright. Ini ke sana. Oh, dia sekali. Kalau kita tekan yang ni, yang tu pun gerak sekali. Kalau kita tekan yang ni pun gerak. Tengok eh. Aku tekan yang ni eh. Tak ilah elok. Nampak? Sana pun gerak. Kita tekan yang ni.
Yang ni got sekali dengan yang tu sekali. Oh, like that. Alright. Apa ni kita tengok sekarang? Nak ambil muka? Oh, ambil dia. Oh, muka pek kepala aku ni. Ha? Sedangkan kepek kepala. Aku pek kepala mu. Kepek kepala mu. Apa ni kita dapat ke? Dapat ke? Oh, kena ambil dia punya. Banzo Bunny. 3 plus. Alright, that's it. Tu saja. Boleh pergi atas lagi? Boleh pergi atas lagi. Oh, maksimum lah. Pasti tu je. Alright. So, mungkin kita kena kembali ke bawah mula. Kembali ke bawah mula. Oh, I know. Untuk masukkan ke toy scanner. Toy scanner kat sana. Kat sini. Toy scanner, game station. Toy scanner. Toy scanner. Boleh lompat ke? Rasa boleh. Syah! Tak boleh rupanya. Ada penghadang rupanya. Ilah ilah wajah. Jangan kamu kena buat mula lah toy scanner tu. Haa, tak pasal-pasal kena buat mula ya mu. Haa, tu lah. Kali jangan bereksperimen sangat. Haa, kan jenuh kena buat mula. Sebab dia tahu cara dia. Alright, so tak boleh lompat saya mu. Memang kena ikut dia punya prosedur dia. Kena ikut dia punya cara main dia. Kita kena kawal benda ni. Right. Apa? Yang ni pergi ke ni dulu. Eh bukan. Yang tu betul dah. Yang ni je. Sebab kita nak pindah ke sana. Kita pindah ke sana. Pindah ke sana. La ilah lawa. Apa mungkin musim mula. Alright, betul dah ni. Salah buat. Ha. Perfect. Right, so kita dapat toy scanner. Kita boleh letak toy kat sini. Alright. Put there. Banzo Bunny, pengapit kepala. Can I open this? Of course. Oh my god, what's gonna happen in here? Ah, ada lubang. I like. Kiri kanan, ada dua jalan ni. Mana sini? Huh? What is this? What is that? Ada dua jalan. Mana sini nak pergi? Oh, kat sini pun jalan. Alright, do not touch. Do not enter. Ha. Macam mana nak buat ni lah? Entah. Yang ni, wayar dia ke mana? Wayar dia ke sana? Boogie. Who Woogie? Wally? Am I a real boy? You real boy? I don't know. I think you tomboy. The robot crossed the road. He was programmed to do it. I love you. Ah, you love me? Do you love me? Of course. I love you too. Look at your butt. So sexy, man. I like that. Dance with me. Dance with you? Of course. The button hurts me. Eh, kata suka dance. Tak nyanyi pun. Lagu benda ni. Let's boogie. Gosok lah robot macam mu. Right, so sini butang dia. Nombor 2. So kita cari nombor 1. Wayar dia pergi ke sana. So mungkin ada something yang dia akan aktifkan kat sana. I think. Ataupun pintu ni. Wait a minute. Kita ada dua jalan kat dia. Sebab aku ingat kita ada dua jalan. Kat sini. Otak aku berfungsi Zekmo. Minoritas pun jadi. Right. Kat sini tadi. Be safe while using your backpack. Alright. Give me power. No power. No power for me. Alright. Ha, macam mana buat ni? Oh, ni tu nombor 1. Nombor 1, nombor 2 kat sana. Alamak, tak boleh sebab ada pintu ni. Macam mana buat? What is this? Oh. Kalau lepas tutup balik. Oh, I see. Jangan sentuh tangan hijau. Dia kabur. I sentuh je. Alright. Now. Shut.
Sha! Ah! Indah. Ah! Pintar sekali gue. Oh, tak boleh. Ah, pagar tutup dah. No! Memang kena guna benda ni lah. Betul ke? Sekali lagi. This easy, man. Right. Buka lah. Tadi pun nak buka. Aku tak buka. Oi. Right. Lebih cepat. Allah kepik blok. La ilaha illallah. Tongong punya geng. Alright. Ni sambung sini. Dia nyala. Lepas tu kita putuskan benda ni. Sharp. I take that. Itu. Sharp. Masuk sini. Mantap. Dengar. Sini. Sini. Sharp. Mantap. Where you go, man? Boleh buka? Oh. Something opening. You opening? No. Ada pintu lain ke? Mungkin ada pintu lain kat sini. Mari mana ya Allah? Sakit kepala aku. Denyut kepala ni. Allah, sia-sia je aku buka. Jatuh juga. Right. What we have here. Nak kamu main ke mana? Sudah. Buka pintu. Mami. Siapa Mami? Mami, kenapa Mami? Jangan macam ni, pintu tak terbuka, Mami! Jing! Dia kira! Dia kira! 7, 6! Siapa Mami? 5, 4, 3, 2, 1! Mana 1? Mana 1? Mu sekolah tadi kan tak habis? Mu tak kerti kira wan. Oh, rapatnya siapa 2 tahun lah. Mu tak kerja aku. Wang, mu tak kira lagi. Mana hilang? Mami tak mari dah. Kejut aku, ya Allah. I think we safe now. But not so sure. She gonna come back. She's crazy. We need to go banyaknya air Mami. Kenapa tak sawang-sawang tu? Air dia ni. Wah, lubang lagi. Boleh masuk ke? Of course. I like. Jangan lekat-lekat gini. Kaki aku ketol ni. Lubang lagi. Panjang. Oh, kain siapa ni? Hah? Kain Mami ke? Syah! Allah, lekat buluk. Oh my god. I don't like this, man. Boleh nusuk ke tepi ni? Oh my god, this is so scary. Kucing, jilatlah aku kucing. Kucing. Oh my god, back to original, man. Ada yang akan mengejar aku ke? I want you. I want you. Aku nak benda tu. Sudah. Kita kat mana ni? Emergency exit. Boleh. Mungkin cari something. Kat sini, I think. Oh my god, this is so creepy, man. I don't like this, man. Staff only. I'm your staff now. Oh my god, benda apa ni? Puzzle benda pula ni. Dalim dia menitang ni. Nak menggenda pun dia menitang panjang ni. Alright. Biru. Hijau. Biru, hijau. Macam mana nak settlekan puzzle ni? Biru, hijau. Kuning. Merah. Tak lepas pun. Gakak. Eh, macam nak buat? Mesti ada hint kat sini. Mungkin warna kuning. 1 kuning, 2, 3 kuning, 4 kuning. I don't know. Oh!
Another way. Lalu, jatuh. What was that? Apa ni? Ha? Oh, satu merah. Dua biru. Tiga hijau. Merah, biru, hijau. Empat kuning. Merah, merah, biru, hijau, kuning. Merah. Merah, biru, hijau, kuning. Mantap! Nice! That's easy, man. Right? What we have here? Kita cari benda sini lah. Aku pun tak tahu. Pakai masuk je. Right? Nothing. Oh my god! Mari mana mami? Siapa mami? Mami, jangan! Tolong kejar aku! No, man! Mana lagi? Ya Allah, dia sembuh air sini. Mana aku lagi? Ya Allah! Batu nak lari mana? Dia tutup pintu. You can die later. Wait a minute. Nanti pintu ni dia tutup. Nampak? Mula-mula tak ada sawang. Kat kiri sembuh macuk sawang mana tau. Tiba-tiba ada sawang. Kau takut lari mana? I don't know, man. Alright, stand by Simon. Sekali lagi. Dia nunggu kita sini pun je. Mana dia? Takutnya saya. Lari dulu. Laju dia, man. Aku takut sungguh ni. Aku takut sungguh. Lari mana? Mana tadi? Jadi. Selamat ke? Jadi pun nyata ni. Tak ada clue langsung. Selamat ke? I think so. Bagilah clue nak panah ke depan ni. Alright. Rasanya selamat ke? Rasa selamat lah ni. Ada ni tunggu-tunggu tepi ni. Ingat aku tak biasa main gantu. Adok. Dekat ni adok. Ada lagi ni. Bismillahirrahmanirrahim. Aku sus molek tempat-tempat jalan ini. Aku kan bodoh tadi. Aku memang dah agak akan ada di sini. Syah. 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 Ada. Oh my god. What is this place? Do not enter. I want to enter there. You wait. What is this? Ensure mechanic clear from debris white machine. Alright. Tombol. Something missing over there. Nampak nombor 2 lah. Nombor 1, nombor 2. Do not block. Alright. Give me power. Nice. Sya. Oh, tengah kepik. What's that? Apa benda ni? Apa tu? Apa benda ni? I open it. Oh, I can open it. What is this place? Something over here. Letak something ke sini? I don't know. Saya dapat dua, tiga je. Okay, atau tiga. Pigi pugi pila. Dapat puga pila. Cannot. Kena cari something tak mu. I don't know. Ni bulu siapa ni? Bulu aku masuk? Tak boleh masuk. Alright. I need to figure it out. Macam mana buat? I don't know, man. How to open? Sekejap. Tadi apa? Oh, cari benda ni. Cari benda ni. Nombor 2. Nombor 1, nombor 2. Misi kita untuk tarik benda ni. Tapi aku tak tahu furnace ni untuk apa. I don't understand. Right. Where you, man? This you? Oh, aku boleh ambil. Mantap. Please replace.
apa ni, main gear remove, damage beyond repair, please replace asset. Check for replace wand for damage part. Check fluid level, bad for damage. I don't understand, apa benda dia nak? I don't know. Maybe this one. Alright. Oh, mungkin kena letak dalam ni. Letak yang tu. Mana? Mana barang kita ni? Entah. Gear mold. Mungkin letak dalam ni. Lah, kat sini rupanya. Oh, puas aku cari. Ayolah, ayolah. Wah, tak beritahu dah. Buatlah nyala klik-klik-klik ke. Macam Call of Duty. Alright. So, kita buka kat position dia. Next, what to do? Maybe this. Jadi ke? Oh! Jadi ke? Tolonglah kabar jadi. Puahlah aku mikir. Please lah. Ni pahala benda terbang-terbang ni. Nice! Akhirnya! Ada progress. Wah! Puah aku mikir punya situ punya. Wait a minute. Ni boleh masuk ke? Maybe something gonna happen. Mungkin benda ni. I don't know. Alright, lepas tu kita buka sini. Mantap kali. Lepas tu kat sini. Alright. Lepas tu, nice, let's go. What we have here? Soda in here. Oh my god. Ah, ada lagi bu mami. Mami, jangan mami. Ya Allah, tutup. Ya Allah. Ni pun tutup juga. Apa gimana? Pada tanya! Pada! La ilah ilah, apa tahu aku nak pergi mana? Sekejap, sebelum tu. Sekejap. Kalau aku buka ni, ya. Mami keluar kat situ. Lari kat sini tak boleh. Sini tak boleh. Sini tak boleh. Semua tak boleh. I take that. Lepas tu lagi mana? Ada something yang... Wait a minute. Kenapa nak tali ni? Ada something bawah tu. Mungkin benda ni terbuka. I don't know. Kita fikir dulu Zekmu sebelum kita masuk. Boleh naik ke sini ke? Bertahun ni gok kata hok. I don't think so. Tu tahu gimana? Mungkin kita masuk dalam ni. Sebab ada anak panah. Lepas kita masuk. Kalau tutup pintu tembus lah. I don't know. Alright. Tahu tak mu? Tahu mikir kau ni. Right, here we go. Sekali lagi. Let's go. Kali kedua. Dia keluar kat mana ni? Oh, dia keluar situ. Pergi. Tiga. Masuk dalam tu. Di. I take you, man. Come on, man. Come to me. Mommy, you think you're so smart. Where you go? Mana lagi? Tiga tak aku. Oh, sudah. Tolonglah jadi. Mana mami pergi? Mami! Mana dia? Mati ke? Tak ada di atas ni, Adi. Aku nampak dia lalu sini. Tutup! Eh, bukan. Mana dia pergi? I don't know. Right. Lepas ni kita dah selamat. Alak dah, rasa dia mati dah, kena api. Dia kan plastik. Elastik, plastik. Mesti dia mati dah. Right. So, I like this. Mari kau mana, aku tarik keluar tiba-tiba. Hey. Tak ada warning benda-benda depan mata tu. Dia ada lagi rupanya. Astaghfirullahalazim. Alright. Sambut kat sini eh. Apa benda tu? Tak ikut jauh. Dia keluar ke tepi tu. Lari tengok.
Lari dulu. Ah, panjang tangga. Ah, di bawah gua. Oh, lu sini, lu sini. Ah, buka. Lu sini. Coba. Coba lari. Lari mana? Ah, oh, salam. Assalamualaikum. Selamat hari raya. Salam lu, selamat hari raya. Mua. Hari raya esok, hari raya esok. Lari habis dah. Lari mana? Mana? Sakit jatuh aku. Oh my god, so intense. Alright, aku fail betul kalau lompat gitu. Tak tahu nak kawal guana. Alright, cuba sekali lagi. At least tak boleh jalan. Lari terus. Lari terus. Selamat hari raya. Selamat hari raya. Hari Fitri mulia. Wah, intense dia. Wah, lagi. Lagi. Selamat, selamat, selamat hari raya. Tapi apa, maaf di pinta. Salah jalan. Dia mari ke mana situ? Tengok aku sakit dah. Ya Allah. Ya Allah. Zero that gameplay everyone. Tadi semua rehearsal. Shop. Lagi dulu. Ya. Come on. Come on. Buka. Buka di. Dengar. Sini. Masuk sini. Masuk sini. Masuk sini. Masuk sini. Kemana? Ke sini. Stop belakang. Sini. Alright. Alright. Sini dia. Shoot. Woo. Cepat. Woo. Ampun. Maafkan aku. Sini. Maafkan aku, Mami. Ya mati. Ya mati, Mami. Dah. Dah. Alhamdulillah. Nak elu. Entah dia. Mami. Kita pergi ke pangkuan ni balik. Aku penat. Dekat aku sakit semu. Dah. That's all you got. Ha? That's all you got, man. Oh, ada lagi! Dia gag lagi! Dengar! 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 Masuk! Jangan, Mami! Jangan, Mami! Mami! Mampu! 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 Yeah! You like that? Huh? You like that? I like that. That's a gun. Apa mu, Mami? Akhirnya Kak Wong berapa budak ni? Apa benda budak ni? Tukang bagi vaksin anak jarum. Depa. Oh, aku gigit. Aku gigil, ya Allah. Aku rasa tekak aku pecah ni. Oh my god, it's so dark in here. B09. Apa B? Ha? B kesayangan ke? Staff only. I'm staff now. Right, where we need to go now? Di atas ni ke? Mommy is dead, everyone. Don't worry. Mommy is dead. Poppy mati. Poppy siapa tu? Jin bulu mati. Tapi tadi tangan siapa lah? Jangan-jangan tu ayah dia. Dia kan ada lelaki. Ataupun anak dia besar dah. Tapi anak dia warna kuning. Syah! Anak dia kan warna kuning.
Lantaran dengan wanita. My god, itu mana ni? Kenapa tempat ni sepit sangat? I don't trust this. Alright, setakat yang tak ada benda-benda, terlalu sunyi lah. Ini perkara mustahak berlaku. Open it. Right, where am I? Where am I? Huh? Oh, kita sampai sini doh. Ni tempat kereta api. Oh my god. Dia punya kejar sangat intense. Saya mau lagi intense daripada yang pertama dan juga apa tu? Security breach. Security breach senang je lari. Right, what is this? Huh? Ambil ialah belaka. What is this? Ambil, I take that. I take that. Oh, Lolinjan! You did! Apa benda tu? 1, 3 tap. Apa dia bagi ni? Apa Lolinjan bagi? 1, 1, 3, 2, 4 train code 3/3. Oh, Lolinjan, you miss me! Huh? What? Good. Good? I'll board the train. We need to leave. Apa-apa mu jadi yang diri ni? Ha? Are you okay? Dia marah aku ke? Aku silap ke? Ha? Hari ni? Hari ni? Ha? Huh? Apa kena buat sekarang? Oh, ada jalan. Kenapa Loli Chang marah sangat? What happened? Itu sebab aku bunuh alat dia. Dia kan dia yang reka ni. Oh my god. Do you trust this? I don't think so. Right, nothing. Oh, kita sampai kat belakang ni. Belakang kereta api. Nice. Kenapa dia macam marah dia? Siapa nampak dia? Oh, belah sini pun ada tapak tangan hijau. Nice. Ha! Tap to view train code. Ah, this thing yang saya cakap tadi. Alright, kita ada 3 train code. Mula-mula kita buat ni dulu. Train code 1. Yang ni nombor 2, part 2. Yang ni part 1 icon sequence. Kita kena singkan benda ni. Anjing Squidward. Anjing Squidward. Kan? Anjing Squidward. Ah, ni tau. Lepas tu warna. Warna kat sini. Macam mana? Merah, kuning, merah, biru. Merah, kuning, merah, biru. Nice. Part 3. Ni part apa-apa? Ni bukan. Ni transfer request. Part 3 order sequence. Tak boleh zoom ke? Kecil sangat. Push button train console. 1, 3, 2, 4. 1, 3, 2, 4. Nice! Cucu! Nice! Alright. Kita bergerak ke? Nice! Saya rasa mungkin ni penghujung saya mu. Sebab misi utama kita adalah untuk hidupkan train ni. Kita main 3 game dah tadi. Rasa mungkin ni last. Ataupun si mami tu hidup balik. Tapi yang peliknya, si siapa ni, Loli Chang tu, Dia berubah. Tak macam pertama kali kita jumpa. Dia macam ada something yang dimaruh. Disimpan perasaan. What was that? Huh? Alright, anak panah ke depan. Kenapa? Alright, that's it. Kita naik kereta api. Cucut! Apa aku pegang tu? Cucut! I was so scared she put me back in that case. Huh? But you saved me. I saved you? You are perfect. I'm perfect. Too perfect to lose. To lose? I'm sorry. What happened? I can't let you leave. Dia tukar arah. Eh! I've never met anyone like you. What are you doing? Do you know how long I've been stuck in that case? Well, too long. Too long. So much time. Macam mana tahu? Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right. Terrible things have happened, but I know that whatever I need you to do, you are capable. We will. What? Azdo. Lolichan, are you there? Dia nak lepaskan kita, selamatkan kita, tapi dia tak sanggup sebab kita terlalu perfect. First time puji aku terlalu perfect, Zemu. Hey. Dia sayang lepaskan kita. Kita selamatkan dia. Lolichan, what you done to me? Ah! Kenapa kau buat macam
ini padaku? Apa dosaku? Ha? Agakkah kau gadis material? Gadis material? Kau bukan! Kecil saja je! Agakkah kau betul-betul gadis material? Sudah! What happened? What was that? Kita pun junang, Zekmu! What happened? Ha? Siapa pasang alarm? Warning unsafe! Speed! Siapa pasang turbo kat kereta api aku ni? Sudah! Lagi! Oh my god! Sudah! What happened, man? Wah! Jatuh! Hello? Gadis material ku? Where are you? Blake? Please save aku tahu. Blake macam pernah dengar. What happened? Lah habis gitu je dia buat gantung! Chapter 2 Fly in the Web. Dia buat gantung lagi. Yang itu gantung tu. Hari ni dia buat gantung lagi. Mark expression. Tuh! Decepticeye! Decepticeye! Yang lain tak kena. Ellie Rose aku kena. Gigi aku kena ni. Gigi. Emily Frongi tu aku tak kena. Kenapa tak masukkan PewDiePie? Lagi best. Decepticeye. Bolehlah. Bolehlah. Sekmu. So itu saja Sekmu game kita. Poppy Playtime Chapter 2 Sekmu. Fuh. Satu game yang best Sekmu. Intense dia punya scene kejoh dia tu. Saya respect Sekmu. Dia ada improvement daripada yang version pertama. Ni baru betul. Ada improve. Yang ketiga saya tak tahulah guana dia kejoh Sekmu. Lagi intense. Daripada awal tu dia sekejap je. Yang ni dia lama sikit. Daripada segi sound Sekmu memang perfect. Tak ada killing mood Sekmu. Macam tengah lari tiba-tiba dia potong sound ke apa. Daripada segi dia punya grafik, nampak improvement. Nampak lagi macam realistik daripada dulu. Macam terlalu 3D. Sekarang ni lagi realistik. Lagi nampak scary lah. Gameplay pun panjang Sekmu. Saya main, saya rekod ni 2 jam 25 minit Sekmu gameplay dia. Daripada yang pertama tak silap saya 30 minit je kan gameplay ke 20 minit. Tak silap saya lah. Yang ni improvement sampai 2 jam lebih Sekmu. Kalau buat live ni mesti sedap ni kalau 2 jam lebih. Cuma yang saya nak complain sikit adalah dia punya yang chapter 2 ni dia punya macam clue dia kurang sikit Sekmu daripada yang pertama tu. Tak payah fikir banyak, puzzle pun puzzle simple-simple je. Point dia scene kejar tu ada walaupun puzzle simple-simple. Jadi macam puzzle dia macam susah sikit sebenarnya. Tapi okey lah, mencabar lah. Chapter 1, chapter 2 makin susah betul tak? Lepas tu dia buat macam ada mini game dalam tu. Macam game Five Nights at Freddy. Ada mini game Security Breach kan. Satu game yang best Sekmu. Kalau Sekmu nak main ada link kat bawah Sekmu. Cuma saya rasa agak kecewa Sekmu. Sebab saya mengharapkan Jing Biru tu, Hagi Wogi tu ada Sekmu. Sekmu tengok ni. Dia ada store dia. Saya dah beli tapi tak siapa. Saya beli dia punya teddy bear tu tapi tak siapa-siapa lagi. Ingat ke nak lah buat dia ada sebelah sambil time record lah. Tapi shipping dia lambat. Story dia memang sedap Sekmu. Story dia bersambung tapi ada dia punya tinggalkan hint macam untuk chapter 3 Sekmu. Mungkin dia ada standby dah macam kita tak tahu apa jadi pasal dengan si Loli Chan tu. Lepas tu dengan tangan yang ada jarung tu nak pergi bagi vaksin tu. Cuma saya nak tahu mana pergi si Jing Bulu Biru ni Sekmu. Dan kenapa yang Pink Lady tu keluar sekejap je. Yang bulu warna pink tu keluar sekejap je. Sepatutnya dia kalau chapter tu buatlah ada dua monster tak. Sedap tak? Dia main kejar depan se, belakang se. Yang tu tak tahu lagi mana Sekmu. Ya, bunuh diri naik terlangit teru. So sampai situ saja Sekmu game kita Poppy Playtime Chapter 2. Nampaknya kena tunggu setahun lagi untuk Poppy Playtime Chapter 3 Sekmu. Thank you so much for watching daripada awal sampai habis. Tekan like dan subscribe. Boleh komen kat bawah apa pendapat Sekmu pasal game ni Sekmu. Thank you so much for watching. Bye-bye. Jumpa semula. Bye-bye.